Assalamualaikum, hai semua, bertemu lagi kita di channel Nengok TV. Hari ini kami nak kongsi kisah inspirasi dari usahawan kuih tradisional iaitu Batang Buruk. Kalau nak meniaga dan jual barang ni, pilihlah menu atau barang yang up sikit. Kalau jual barangan buatan tempatan atau kuih-kuih tradisional kita ni, siapa nak beli? Selalu tak korang dengar orang cakap macam ni? Bila nak mulakan perniagaan ni, memang banyak betul orang nak kasih pendapat. Ada yang boleh diterima tetapi ada juga yang lebih untuk menurunkan semangat. Jual Batang Buruk je mampu raih jualan RM6 juta sepanjang Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Ketika PKP baru bermula, 2 minggu pertama merupakan masa yang paling sukar bagi semua usahawan. Nak terima dengan keadaan, sewa kedai, gaji pekerja yang semuanya terjejas. Hedis Batang Buruk juga tidak terkecuali. Seperti usahawan lain, Puan Hidayah turut rasa yang perniagaan beliau mungkin tidak akan dapat diteruskan dan kongsikan kekesalan beliau kepada suami dan tim jualannya. Namun, beliau terus berusaha kerana percaya setiap masalah ada jalan penyelesaiannya. Keyakinan perlu ada dan beliau perlu memberi contoh yang baik kepada timnya. Beliau berpegang kepada prinsip fast action and fast result. Apabila melihat usahawan lain berjaya bila dengan fokus 100% kepada perniagaan, Puan Nor Hidayah dan suami tekad berhenti kerja untuk memberikan sepenuh tumpuan kepada perniagaan Batang Buruk Hedis. Walaupun pada ketika PKP itu, stok Batang Buruk beliau masih banyak, beliau membuat keputusan untuk bangkit semula dan menjual Batang Buruk dengan pelbagai cara dan inisiatif baharu. Bagi beliau ini bukan masanya untuk bersedih hati, sebaliknya, beliau perlu mencari solusi dalam usaha untuk menjaga periuk nasi tim beliau dan memajukan perniagaannya. Kalau korang ada kemahuan, mesti ada jalan yang korang akan nampak sendiri. Puan Nor Hidayah ni berasal dari keluarga biasa sahaja, guys. Bapanya buruh kasar, manakala ibunya pula seorang suri rumah. Puan Nor Hidayah pula langsung tidak terfikir akan menjadi seorang usahawan. Ianya bermula sebagai hanya mencari wang sampingan. Beliau mula untuk jual macam-macam benda seperti tudung, gel rambut dan sebagainya. Namun, semuanya tidak menjadi. Kini, beliau boleh berlapang dada dengan kejayaan syarikatnya yang telah dinaik tarafkan ke Sendirian Berhad. Batang Buruk Hedis cair di mulut tau. Bukan musim raya pun boleh dapat. Berkongsi kejayaan salah satu ejen Batang Buruk Hedis, Puan Hafsah atau lebih mesra dikenali dengan nama Kak Fasyal. Saya hilang pendapatan dan mengalami tekanan hebat kerana hutang perlu dilangsaikan. Aku dengan situasi tersebut, saya ambil keputusan untuk join tim Batang Buruk Hedis selepas merasai kesedapannya, cerita Puan Hafsah. Dulu masa kerja nak simpan RM200 pun susah. Kini Alhamdulillah saya dapat simpan RM2,000 sebulan, tambahnya. Betul lah kata orang, kalau tak dipecahkan ruyung, manakan dapat sagunya. Kalau kita tak berusaha, mana nak diperoleh kejayaannya. Diharap cerita usahawan Batang Buruk ini memberikan inspirasi kepada semua penonton. Baiklah, itu sahaja perkongsian dari kami. Jangan lupa like, share dan komen. Kepada yang belum subscribe channel kami, silalah subscribe untuk mendapatkan pelbagai lagi info menarik dari masa ke semasa. Bye-bye. Senpai.